Ha, you rasa siapa yang sponsor video ni? Tak lain dan tak bukan Kaf Investment Bank Info lanjut tentang Kaf Investment Bank Selepas ini Hey guys, hari ni saya nak cerita pasal business loan Bukan pasal business tapi pasal business loan Sebab ramai IP audience selalu tanya pasal business Bang, saya nak buka bisnes itu Nak buka bisnes ini Tak ada masalah tapi you kena fikir pasal capital. Dan capital ni boleh pakai duit sendiri kalau you ada banyak duit. You jenis yang bijak sana. You tahu you akan buka bisnes satu hari dan you perlukan modal dan capital. You pun dah kumpul duit siap-siap. Tapi ada juga antara you guys yang tak berfikir terlalu panjang nak buka bisnes. The first thing yang you fikir adalah untuk dapatkan bisnes loan. Itu nombor satu. Ataupun ada juga yang nombor dua ni. Dia punya bisnes memang dah berjalan. Dua tahun, tiga tahun, lima tahun. Tapi dia fikir untuk expand. Okay ke tidak untuk ambil bisnes loan. Dan nombor tiga pula jenis yang tak perlu pun duit tu. Tapi dia saja je nak build a credit score. You tak tahu ke business pun ada credit score juga. So apa lagi kita intro dulu. Let's go. Okay, macam yang cakap tadi, Orang nombor satu adalah Yang nak ambil Business loan Untuk bina Atau untuk mulakan Perniagaan Macam I selalu cakap I kurang setuju Untuk benda ni berlaku Kenapa ya? Sebab kalau sebelum ni You tak pernah buat business Ataupun you punya business Sebelum ni adalah Business yang uh, lingkup lah Ataupun you cuma uh, Share partner Dalam company yang kecil saja. Lepas tu You nak buka Business you sendiri Tak kisahlah Business jenis apa You perlukan capital Duit pula tak ada You tak pernah simpan Tak pernah kumpul dahulu So salah satu cara Untuk you raise capital Adalah untuk mengambil loan. Masalah yang ada dalam isu ini adalah since this is a startup ya, yeah, revenue pun tak proven. Setakat satu hari, dua hari start nak jual burger contohnya lah. Revenue pun slow je. Maybe lah in the future rezeki akan ada. Tapi kita tak boleh jamin benda tu. Cuma yang satu benda yang boleh jamin adalah you punya business loan tu memang dah ada kiraan bunga ataupun profit kepada bank. Daripada hari yang pertama lagi you akan dikenakan cas-cas ni ya. Yeah? Tapi profit tak ada. And of course you punya business baru je nak start. What kind of business loan yang you boleh ada? Record-record revenue, profit and loss semuanya tak ada. So, most banks tak akan bagi you pinjaman. So, untuk startup ya, jarang you akan dapat business loan. You akan buat personal loan for the purpose of business. Ataupun you pinjam daripada adik-beradik you. Daripada kawan-kawan you. Personal loan ni akan melekat dekat you. Since you are a startup, dan startup memang risky. Dan kalau business tu lingkup, hutang-hutang business tu, tetap akan pergi dekat you you kena settlekan. Walaupun bisnes tu dah tak ada, hutang tetap ada. Kalau you tak bayar, you akan dikenakan bunga. Dan kalau teruk sangat, dia boleh saman you, itu bankruptcy. Kalau jumlah hutang tu dah lebih daripada RM100,000 lah. Maknanya, apa yang nak cakapnya adalah, bila you ambil loan untuk buat bisnes, risiko dia adalah agak tinggi. Kalau you nak buat bisnes, tak ada masalah. Pakailah. Modal dan capital daripada duit simpanan you. Takkanlah you umur 18 tahun, habis SPM je terus nak buat bisnes. Memang ada orang buat macam tu. Tapi, we talking about orang yang dia dah kerja 5 tahun, 10 tahun. Dia dah bosan dengan kerja dia. Dia rasa dia nak buat sendiri bisnes instead of makan gaji. Takkanlah tak ada duit simpanan. Kalau you duduk kata, barang semua mahal, tak ada masa nak buat simpanan. You makan gaji pun dah susah. You ingatkan kalau you buat business tu senang ke? Nak kena jaga badan dan keluarga. Lepas tu, you nak kena jaga business. Sekali, duit business, you pergi makan. Ha, lepas tu, macam mana business tu nak rolling? So, kalau you nak start business, you mesti berada dalam keadaan yang kuat. Ini jenis yang nak start business sebab benci dengan company, sebab benci dengan bos. Satu benda pun tak tahu. Duit yang tak ada, capital yang tak ada. Tapi terpaksa buat pinjaman. Ilmunya tak ada. Yalah, you boleh start business. Hutangnya ada. In my opinion, benda adalah benda yang kurang bijak. Now, kita cakap pasal nombor dua pula. Orang yang agak bijak. Ini the opposite of orang nombor satu tadi. Dia memang dah ada business. Business dia agak rancak. Tapi as you know, kita ada a few resources yang kita perlu ada untuk jalankan sesuatu aktiviti. Nombor satu adalah masa. Nombor dua adalah tenaga. Nombor tiga adalah expertise. Nombor empat adalah capital. Okay? You nak buat bisnes yang maju dan hebat, you can ada empat-empat empat ni lah. You see, ada banyak bisnes kat luar sana. Dia ada masa. Dia dia punya bos tu dah delegatkan kerja-kerja dekat tepi staff. Okay, good. Dia ada tenaga untuk kulu-kulu untuk cari jalan untuk kembangkan bisnes dia. Nombor tiga, dia ada expertise. Dia tahu macam mana nak buat bisnes ni. Dia dah buat beberapa tahun. Dia pun dah ada team yang boleh bantu dia untuk expand. Masalahnya kalau dia nak expand, dia kena buka branch baru dia kena beli mesin baru. Contohlah, dia buat 5,000 kari pub sehari. Dan semua 5,000 ni akan dia jual dekat uh, stokis. So, habislah. Dia tahu ada demand sebanyak 10,000 kari pub Sehari. Cuma dia tak boleh meet the demand sebab dia, yelah, kilang dia tu kecil. Dia nak expand tak boleh sebab whatever duit yang dia dapat daripada bisnes dia tu, rolling dia tu maybe adalah tapi tak cukup untuk buat satu kilang lagi. Dia ada keuntungan, nak kumpul keuntungan tiap-tiap bulan tu untuk buka kilang satu lagi tu, kena ambil lebih kurang satu tahun. Tapi demand untuk curry puff dia tu dah ada. So instead of dia tunggu setahun untuk betul-betul ready untuk buka satu lagi kilang, dia apply for a business loan. Dia tunjukkan company dia punya financial statements kepada bank bank. I akan review. Kalau bukan bank pun dia boleh apply dekat badan-badan lain. Contohnya macam MIDF ke, MARA ke, PUNB ke. Ada banyak badan-badan kerajaan ataupun GLCs yang memang nak bagi duit tapi dia nak bagi duit kepada orang yang memang dah ada established records. Kalau pegawai-pegawai itu datang ke kedai dia untuk tengok eh dia ni power tidak lah. Dia pergi kedai, senang je lah dia nak bagi pinjaman ni dekat you. So, kalau korang tengah cari tempat yang sesuai untuk melabur, termasuklah pelaburan yang patuh syariah, you guys boleh take a look at Calf Investment Bank. Calf Investment Bank ni dia ada banyak produk investment. Contohnya macam unit trust dan mereka adalah pakar dalam bidang ni. Kalau korang tengok dekat dalam Instagram Calf Investment Bank, you guys boleh faham ye yang diorang ni memang care about your clients. Diorang share a lot of information and education for you to tahu sedikit sebanyak tentang melabur. Dan of course, diorang orang pun ada LinkedIn page yang you boleh visit untuk tahu lebih banyak tentang diorang orang. Kalau you guys dah terbuka hati untuk start investment you, bolehlah visit diorang punya website dekat kaf.com.my untuk register dan become a pelabur. Thank you and see you there. Then of course, the moment eh, you dah siap you kilang tu, production dah run, dari segi expertise pun you dah ada. You setakat transfer sedikit sebanyak you pay labor daripada kilang pertama, pergi kilang kedua. Benda tu berjalan. Tak ada downtime pun. Kalau ada pun, it's because you kurang labor sikit which you boleh hire dan you punya current labor, you punya current staff tu boleh ajar staff-staff yang baru. You expand menggunakan capital yang you pinjam daripada badan-badan lain. This is called a business loan lah. Ada isu tak kalau macam itu? Memang tak ada lah. That's why I kata orang macam ni bijak. By the way, I nak cakap ya, selain daripada business loan, you pun boleh jual saham. Saham syarikat lah. Tak semestinya you pergi public. IPO ke? Tidak lah nak, nak buat IPO ni. Bukan mudah ya, tapi sebagai syarikat sendirian berhad, you tetap ada saham yang you boleh jual kepada orang lain. Dia bayar kepada syarikat tu untuk dapatkan saham ataupun shares lah of your company. This is another way of raising capital. Ada banyak cara-cara lain sebenarnya. Tapi kita save dulu ya, kita fokus pada business loan dahulu. Dan syarikat nombor tiga pula adalah syarikat yang everything is okay. Dia boleh expand ataupun dia tak nak expand pun, dia happy-happy sahajalah untuk ada apa yang dia ada. Tapi dia tetap nak ambil satu business loan yang sedikit. Dia kena bayarlah. Dah namanya pun loan ataupun pinjaman, dia perlulah bayar profit ataupun bunga ataupun interest kepada pemberi pinjaman. Banks lah biasanya. Tapi kenapa bisnes ni nak buat macam ni? Sebab dia nak build credit. Dia nak build credit score. Kita sebagai manusia memang ada credit score yang boleh dicek oleh Uh, bank. Sebab itulah kadang-kadang saya cakap kalau you rasa you nak beli rumah dalam masa 3-4 tahun, tak salah untuk you ambil credit card ataupun ASB financing. Ataupun kalau you memang memerlukan kereta dan you sanggup beli kereta tu, menggunakan loan, tak ada masalah. So as you pay you punya loan tu, akan ada rekod pembayaran. You bayar on time ke ataupun you lambat bayar. Untuk companies pun ada benda sama juga. So you build your credit score dengan mendapatkan satu facility. It could also be a credit card ataupun a term loan ke. Ataupun you boleh consider getting an OD, an overdraft. Function dia macam credit card, selagi you tak pakai overdraft tu bunga ataupun profit tak akan dikenakan kepada you dia cuma standby je so tiap-tiap bulan nampak macam you ada buat pembayaran balik on time kenapa dah buat macam ni sebab kita tak tahu rezeki kita macam mana Let's say lah Ada waktu kita rasa nak expand Let's say lah Ada waktu kita rasa duit tak cukup Maybe untuk 3 bulan sahajalah Kerja dah siap Tapi payment daripada klien Nak tunggu 2-3 bulan Macam mana nak bayar gaji bulan ni Silap kita lah Maybe kita tak allocate duit tu betul-betul Tapi the moment kita perlukan duit tu Kita boleh buat pinjaman Sebab kita dah ada credit record Ataupun dah ada overdraft sedia ada So I nak tutup this video ni Dengan bagi tahu you Business loan ni Dia macam loan biasa lah Meaning dia ada waktu you patut ambil Ada waktu you janganlah ambil dan ada waktu yang neutral. You rasa you nak ambil boleh, you tak nak ambil pun tak apa. Pinjaman ataupun fasiliti untuk meminjam ni adalah satu jenis alat. Kalau you pandai pakai, you boleh expand your business. Kalau you tak pandai pakai, contohnya lah nak buat pinjaman untuk start your business. Mana tahu dalam masa satu tahun, business you tak ke manalah. Ingat senang nak buat business. Tapi bunga, profit akan di-charge setiap hari di mana you perlu bayar kepada pemberi pinjaman tak bijaklah macam tu. On the other hand, kalau business you mantap, power, you tahu setiap pinjaman yang you buat tu, walaupun you kena bayar bunga ataupun profit kepada bank pada kadar 8% contohnya. Tapi pulangan yang you dapat daripada business tu adalah 50% setahun. Ha, tu bijaklah tu kalau buat business loan. Apa-apa pun, thank you very much. You guys are awesome. Dan Assalamualaikum.